Ini ketiga Jejak Usahawan bersama Datuk Sri Johari Abdul Ghani Dan uh, sepanjang beberapa hari kita belajar macam-macam perkara Macam-macam kisah inspirasi berdasarkan pengalaman beliau Dan hari ini nak sambung lagi uh, Lagi banyak kita tanya soalan daripada Datuk Sri Joh Lagi banyak menggambarkan mentaliti dan juga sikap Datuk Sri terhadap bidang ataupun dunia keusahawanan ini okay, Apa antara, kalau boleh di dirungkaikanlah Mentaliti, attitude ataupun sikap yang perlu ada sebagai seorang usahawan? Okey. Pertama, kita mesti mempunyai attitude yang bekerja keras. Okey. Mm. Hard working. Mm. Kalau kita malas, jangan masuk bidang ni. Bidang ni dia tak boleh malas. Mm. Every second, every minute, all that. Nah, it's all about thinking business. Mm. Macam mana nak improve? Macam mana nak selesai masalah? Improve, selesai masalah. Improve. Kadang-kadang nak improve. Kerana mm -hmm. kita profit Kita nak more profit Kadang-kadang mm. ada masalah Macam mana nak selesai masalah Supaya masalah ni Jangan berpanjangan yeah. All this Kita kena Itu yang saya cakap tadi 16 jam mm. kan? Depending on Kita punya capacity So badan nak kena fit Mind nak kena clear mm -hmm. tak? Kalau mm. tidak Tak boleh mm. kan? Sikit-sikit kita nak meniaga Lepas tu kita pergi dialisis yeah. <laughs> Problem Susah yeah. Ini Stressful job mm. But kalau you Know how to handle You memang Champion lah hmm. You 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 enjoy the work hmm. You enjoy You ada masalah pun You gelak Eh nanti dulu kita selesaikan masalah apa hmm. uh -huh. Kita boleh selesaikan masalah pelan-pelan hmm. So that kind of thing So hmm. you kena ada that attitude Satu Nombor dua hmm. You kena juga Sip into your mind Masukkan dalam pemikiran kita hmm. Bahawa Kegagalan itu Tidak boleh kita gunakan sebagai alasan Kita give up Kadang-kadang mm. mm. kegagalan itu juga Sebenarnya menjadi Pengajaran kepada kita We learn through mistake ni mm. Is, is dahsyat. Kadang-kadang orang belajar degree yeah. uh, Tiga tahun dapat ijazah mm. First class owner mm. Tapi dia tidak ada pengalaman gagal mm. Whereas kalau usahawan Walaupun dia tak ada education sama dengan dia tak ada education langsung Right? Tapi dia ada minat nak berniaga ni And dia hmm. learn from the mistake So the mistake yang dia buat ni Mungkin dia menyebabkan dia rugi RM50,000 hmm. Dia kena tipu RM30,000 hmm. Dia kena tipu RM20,000 contoh right? hmm. Tapi walaupun dia kena tipu RM10,000, RM20,000, RM50,000 Bandingkan dengan pelajar-pelajar universiti Yang belajar 3 tahun hmm. Bayar hutang PTPTN Hmm Subsistent allowance Masa 3 tahun belajar mm. That's time mm. Itu pun yeah. Tapi dia tidak pernah belajar Daripada kegagalan mm. Yang ini tak pernah masuk universiti Tapi belajar melalui kegagalan mm. Different mm. Yeah. These are all Important element mm. Untuk kita uh, Masukkan dalam pemikiran kita Bahawa mm. Masa yang perlu kita devote mm. Dalam perniagaan ini mm. uh, Dia tak menentu masa mm. Okay Nombor dua Kita kena willing To accept that Kalau katakan Kita bersedia lah Bersedia hmm. Hmm. Kita tak nak gagal uh -huh. Jangan masuk Perniagaan kita fikir Oh ini gagal Biasa tak boleh yeah. Kita masuk Pastikan jangan gagal hmm. Tetapi dalam masa yang sama Kita hmm. mesti Letakkan dalam pemikiran kita hmm. Sekiranya Kita gagal Then yeah. we have to Find a way out hmm. Jangan menyebabkan gagal ni Hingga musnah Kita punya kehidupan Rumah hmm. hmm. kena lelong Kereta kena lelong Anak belajar Tak boleh Bayar yeah. I know uma hmm uh, mm. ha? keluarga jadi hu mm. ha, itu tak boleh mm. that one kita kena kita kena self govern that one first mm. kalau kita tak boleh self govern adat kerja sajalah makan gaji mm. mm. gunakanlah cari apa yang patut mm. kan yeah. gagal tak apa tak mm. salah tapi jangan anggap gagal tu perkara biasa sampai yeah. tak ada hala tuju Keren. oleh itu datuk adakah perlunya ada visi dan misi dalam satu perniagaan tu, walaupun perniagaan itu kecil saja mm. perlu hmm dia kalau kita nak buat berniaga pertama kita tahu apa berniaga kita nak buat so kita nak kena tahu apa produk yang kita nak jual hmm. hmm produk ni ada dua satu produk yang kita cipta satu produk yang orang dah cipta hmm kalau orang dah cipta tu maknanya kita jadi distributor kita jadi stokis hmm. kita jadi retailer kita bukan pembuat hmm. kalau produk yang kita cipta mungkin kita jadi pembuat ha, so jadi kita kena faham yang tu dulu hmm lepas tu nombor dua, kita kena ada kita punya business plan plan business plan macam mana nak jual produk ni? Uh -huh. Kalau kita jadi stokis macam mana kita nak jual produk? Siapa yang nak tolong jualkan? Siapa customer kita? Siapa orang yang pakai barang ni? Hmm. Kan? Walaupun sekecil-kecilnya sekecil perniagaan Kalau hmm. you nak jual makeup kat saya, saya tak boleh beli lah saya bukan pakai makeup. Mak hmm. bang, personal care saya tak pakai. Yeah. Contoh kan? Hmm. so nak kena tahu customer. Hmm. Kan? Apa tu hmm. kita nak pergi jual katakan kita nak pergi jual produk yang harga 5000 satu. Hmm. Kan? ...nak pergi jual kepada orang... ...yang dia punya pendapatan pun tak sampai RM5,000. Uh, mm -hmm. Tak logik. Mm -hmm. So, you kena faham produk tu... Mm -hmm. ...siapa you punya target market. Mm -hmm. Target market tu siapa. Mm -hmm. So, you kena understand. That's so, so, why cakap... ...you nak meniaga ni... ...you kena tahu siapa kat mana market kita. Mm -hmm. Lepas tu dah tahu market kita kita buat business plan macam mana nak sampai ke market dia tu apa perlu kita buat uh -huh. strategi apa yang kita perlu buat supaya orang boleh beli barang kita hanya okay. tu yang masuk kena get the right packaging marketing sales incentive macam-macam benda kita kena buat depending mm. on produk apa yang kita jual ada kadang-kadang uh -huh. orang berniaga dia tak uh -huh. ada produk dia cuma buat services mm uh -huh. services kan uh -huh. gunting rambut services yeah. salon services yeah. uh, facility management services So, it depend on what you want to do. Hmm. Tapi setengah orang macam tak ada tak set pun vision dia, mission dia asalkan dia ada untung. Ada untung. Okey, hmm. mission dan vision ni tak semestinya dalam dalam kertas. Hmm. Kadang-kadang hmm. mission dan vision ni dalam pemikiran kita. Hmm. hmm. Kan? Uh, kita kena tahu yang selalu orang letak dalam kertas ni hmm. ialah peniaga besar-besar. Hmm. Bila peniaga besar-besar dia ada, ada dalam 4 5 orang dalam team, hmm. semua nak tahu apa Strategi tu Jadi yeah. kita Saya punya kepakaran Apa ni uh, Awam punya pakar, kepakaran mm. Elim punya kepakaran Different yeah. Jadi kita kena put in the same page mm -hmm. That kalau meniaga besar-besar Kalau yang kita punya The vision Mission ni semua ada kat dalam Apa kita mm. nak buat mm. Kat mana Berapa harga Nak jual mm -hmm. Dan nombor, Dan akhir sekali Kena tahu macam mana nak kira mm. Jangan tak reti nak kira mm. Kalau tak reti nak kira Macam mana nak jadi usahawan mm. Usahawan ni You kena Kena, kena pandai kira Maksud dia kalau kita jual apa saja pun kita kena kena, kena reti nak kira. Mm. You must know how to calculate your cost. You must know how to calculate your selling price. Mm -hmm. You must know how to calculate you punya discount ataupun you punya insentif kepada yeah. penjual. Mm. Mesti mahu ada kalau tak reti kita nak syok-syok jadi usahawan. Mm. Yeah. Ini yang orang cakap apa? Uh, modal ke mana? Apa untung ke mana? Mm. Nah, itu nak kena jaga. Okay lah tak kira berani ambil risiko ke apa, -apa. ke kalau tak boleh calculate tak guna tak, juga tak guna, tak guna juga <laughs> okey mm. baik um kita nak beralih selepas ini eh, Datuk Sri perbincangan berikutnya nak bercakap tentang um winning mentality ni kadang-kadang kita dah ada semangat tapi kita belum cukup ada mentality untuk bersaing dan berjaya dalam saingan itu okey kembali berbicara bersama dengan Datuk Sri Johari Abdul Ghani dalam jejak usahawan. Datuk Sri um, melihat Datuk Sri sebagai seorang usahawan. Kita nampak winning mentality itu. Adakah ini datang dengan usia, dengan pengalaman ataupun awal-awal dah kena ada winning mentality itu? Okay. Dia pertama winning mentality ini macam saya sebut tadi awal-awal dalam saya punya interview. Dia kena ada minat. Mm -hmm. Minat is one of the winning mentality. Kalau you, you tak ada minat, dia buat-buat tak boleh. Okay. Nombor dua, you mesti ada kecekalan. Uh, that's that is good uh, apa ni attitude atau winning mm -hmm. mentality. Kena kena cekal. Mm -hmm. Nombor tiga, kita kena masukkan dalam pemikiran kita bahawa dalam dunia perniagaan ini, kita akan bersaing. Mm. Kalau kita takut persaingan, jangan buat perniaga. Mm. Jangan masuk dalam bidang perniagaan ini. Mm. Bersaing ini adalah satu prasyarat untuk menjadi usahawan. Okay. Sebab semua orang akan buat benda yang you buat. Yeah. Kalau katakan you orang pertama buat, mm hmm. nanti bila you dah berjaya, orang akan copy you punya, mm -hmm. you punya buat. Ya. Yeah. Yeah. Mm hmm. Orang tu pula akan copy akan copy, dia akan jadi bersaing So, kita kena be prepared untuk bersaing. Mm. So, ini yang mesti ada daripada kita. Mm. Kemudian kalau kita berniaga dari segi saya bagi contohlah nak buat restoran, mm -hmm. okey. Bila orang buat meniaga restoran... Kita pun nak buat meniaga restoran... Tapi kita meniaga benda semua sama... Macam dia meniaga... Mm. Memang betul meniaga restoran... Tapi mm. kita meniaga semua sama... Apa kelebihan kita punya restoran... Dengan orang lain punya restoran... Mm. So, tu nak kena ada... Mm. Kalau tak ada, semua sama... So, chances you fail is there... Because... Mm -hmm. Eh, ini dah lama... Taste bagus... Yeah. You ni kita beli... Orang tak pergi... Mm -hmm. Tapi kalau you buat benda yang something different... Mm -hmm. Dengan orang yang dah das dia mm. mungkin juga ada mungkin ada peluang dapat setengah daripada punya mm. market. Mm. Dan tidak lupa juga kita kena tengok kalau kita nak buat benda yang sama mm. jangan berada dalam lokasi yang sama. Ah, mm. yeah. Jangan berada dalam lokasi yang sama. Okay. Kita cari lokasi tempat lain. Oh mm. tak yang mm. tempat tu tak ada dan orang belum ada peluang and then nak tahu lokasi tu tak lokasi lokasi tu bagus tu tidak kita kena buat some research lah. Mm. Kita tengok kalau outlet ni orang banyak datang kita mm. tengok maju kita nak buat benda ni mm. tapi kita tak nak buat tempat yang sama kita nak buat tempat mm. lain. Mm. Dan kita tengok dia orang ni datang daripada mana? Uh. Uh. Mm. Jadi from trend tu kita dah tahu. So then you can you can open to that place. Mm. Macam mm. saya punya uh, dulu waktu kita nak buka outlet dekat uh, Taiping, Kuala Kangsar. Kita buat survey dulu oh. orang yang datang pergi KFC Pergi dekat IPO, datang dari mana? Dia tapai pengolahan sahaya okay, kita buka satu kasten. So hmm. jadi dia tak payah datang ke IPO, dia pergi ke sana. Hmm. Ha, contoh lah, hmm. ini one of the example lah. Kena ada research lah. Okay, datuk hmm. mungkin datuk sebab ada capacity untuk untuk buat research tu. Uh, untuk yang yang baru nak mula ni, mungkin dia tengok trend. Okay, trend contoh uh, uh, pisang goreng cheese. Pisang goreng cheese, lah sebenarnya. Yeah. Hmm. Okay, disebabkan trend tu, saya yakin kalau saya buka bisnes ni, memang akan ada. Okey. Uh, yeah. tapi jangan buka pisang goreng cheese sebelah orang yang buka pis pisang pisang <laughs> goreng cheese. Mm. Jangan jual jagung uh, apa ni butter butter corn mm. sebelah orang jual butter corn tu ni. Sama tak? Ya. Yeah. Uh, so kita kena cari tempat lah kalau you believe in that. Mm. Kan? Mm. Ah, ini punya kedai kecillah. Okey. Uh. Okay. Right. okay Dan bagaimana pula kalau sekarang ini dengan suasana ataupun era pandemik ini? Ramai yang dah berjaya. Tetapi ya. bila ada pandemik tak boleh nak buat apa-apa lagi dah. Misalnya baju raya. Hmm. Sebelum ini baju raya memang laku. Hmm. Tapi bila pandemik ni orang takut nak spend. Okay. Mereka yang kerugian ni. Macam mana nak, nak kekalkan winning okay. mentality so, tu. So dia bila datang pandemik macam ni. Dia bukan saja berniaga kecil terjejas. Berniaga yang besar-besar pun terjejas. Sebab kita tidak pernah berdepan dengan keadaan pandemik. Ya. Yang begitu dahsyat ni. Menyempatkan orang tak boleh keluar rumah bila orang tak boleh keluar rumah, Makna customer tak boleh keluar rumah. Nasib baik pandemik ni berlaku, waktu ada e-commerce ni. Ya. Yeah. You bayangkan kalau pandemik ni berlaku tak ada e-commerce. Saya ingat ramai orang ada masalah besar, tapi hmm. oleh kerana ada e-commerce, orang yang tak faham e-commerce pun sekarang ni dah nak start jual baju di e-commerce ke depan. So adalah proses pembelajaran baru hmm. kepada kita sebagai usahawan. Kalau dulu kita tak percaya, maknanya kita kena percaya. Berapa hmm. terpentingnya uh, e-commerce ini hmm. untuk menampung dalam keadaan-keadaan tertentu sangat penting. Hmm. Macam hari ini, kalau kita nak makan, nak beli. Covid, nak pergi kedai, takut. Grab. Hmm. Deliver. Hmm. Of course, high. Cost. Pasal yeah. delivery dia. Betul. Tapi, kalau kita fikir balik, kalau kita tambah RM5 kerana dia deliver kat kita. Hmm. Kalau compare kita nak pergi drive kita punya kereta keluar, pergi beli, mm. parking kereta, lepas mm. tu dah beli bungkus keluar tengok ada saman pula mm. <laughs> Lagi mahal. Yeah. Kan? Yeah. So jadi kita tengok dia kena ada dia punya a uh, the trade off tu kena ada. Nah, mm. ha, jadi kita tengok macam kalau kita buat e-commerce. Mm. Okay E-commerce mungkin kita nak make it attractive kepada mereka. Mm -hmm. uh, jadi deliver dekat uma melalui pos laju ke melalui kurier ke kan jadi mungkin kita absorb dia punya cost of hmm. logistic tapi hmm. kita tak payah bayar commission hmm pasal dia direct dengan kita yeah. so dia ada trade off lah hmm, hmm. jadi itu juga trade off ketika ni lah. Hmm. Ya. asalkan kita tahu nak ambil peluang ini hmm. okey datuk sri terima kasih untuk hari ini esok kita akan panjang lagi panjangkan lagi perbincangan ini saya rasa kita perlu um, uh, rungkaikan lagi sebab ni kesempatan e-commerce ni adalah satu kesempatan yang sangat meluas yeah. dan sejauh mana kita boleh pergi uh, dalam dalam apa ni perniagaan atau persekutuan secara dalam talian ini okey esok kita akan bersama dalam jejak usahawan bersama Datuk Jo jam 7 pagi